Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Jumpa lagi dan ini Best 510 edisi 7 malam. Saya Muhammad Zafri Abdul Jawad. 61 orang rakyat Malaysia telah dikenal pasti terlibat dalam kumpulan Islamic State IS di Syria. Ketua Penolong Pengarah Bahagian Counter-Terrorism, Cawangan Khas Bukit Aman, Dato' Ayub Khan Maidin Pichai berkata, polis melalui unit pencegahan keganasan memantau semua aspek termasuk latar belakang mereka yang berpotensi untuk direkrut. Jelasnya lagi, sejak tangkapan pertama pada Februari 2013, jumlah tangkapan keseluruhan yang terlibat IS ialah seramai 68 orang. 55 daripadanya adalah warga tempatan, sementara 12 warga Indonesia dan seorang lagi warga dari negara Timur Tengah. Pemilik Proton Inspira yang dikeluarkan antara September 2010 hingga Mei 2011 diminta menghubungi pusat servis Proton untuk membuat janji temu bagi pemeriksaan percuma. Dalam satu kenyataan, Proton berkata unit drive buli pada model Inspira mungkin terjejas selepas jumlah berbatuan tertentu ataupun mengikut keadaan pemanduan. Keadaan itu boleh menyebabkan bateri berkurangan dan enjin menjadi terlampau panas. Malah kuasa pada sistem steering juga akan menjadi berkurangan. Kempen penurunan harga yang dianjurkan Kementerian Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepengkunaan KPDNKK akan bermula 1 Mac ini. Harga akan diturunkan antara 10 hingga 20% bagi barangan keperluan harian di pasaraya utama seluruh negara. Menterinya Datuk Seri Hassan Malik berharap rakyat Malaysia akan memanfaatkan sepenuhnya kempen berkenaan. Baik, peruntukan sehingga RM10,000 akan diberi kepada badan bukan kerajaan NGO bagi membantu kerajaan mendidik rakyat mengenai cukai barang dan perkhidmatan GST. Menurut Timbalan Menteri Kewangan Dato' Ahmad Maslan, dana itu akan disalurkan menerusi Kementerian Kewangan dan NGO berkenaan perlu membuat permohonan sebelum 1 April ini. NGO tersebut perlu memohon terlebih dahulu kepada kementerian untuk mengadakan sesi-sesi tersebut. Baik, pembayaran insentif pendaratan ikan kepada nelayan hanya akan dibuat di 45 jeti milik Lembaga Kemajuan Ikan Malaysia LKIM di seluruh negara bermula bulan depan. Pengerusi LKIM Dato' Irmo Hizam Ibrahim berkata penetapan itu dilaksanakan bagi membolehkan pihaknya melakukan pemantauan penuh selain memastikan nelayan mematuhi syarat ditetapkan kerajaan. Melalui pelaksanaan ini, pembayaran insentif kepada nelayan di seluruh negara tidak lagi dilakukan di jeti milik swasta. Tiga anggota bomba sukarela Jalan Kundur Alustar cedera parah apabila terlibat dalam satu kemalangan di Jalan Lencongan Barat berdekatan Masjid Ahmad Alustar tengah hari tadi. Dalam kejadian kira-kira pukul 12.30 tengah hari itu, jentera bomba yang dipandu salah seorang anggota terlibat terbabas lalu terbalik berdekatan persimpangan lampu isyarat di jalan berkenaan. Ketika kejadian, ketiga-tiga mangsa menjalankan tugas untuk memadamkan kebakaran yang berlaku di sebuah kilang di kawasan perindustrian Mergong Alustar. Baik, sekian Best 510 edisi 7 malam. Ikuti Nasional 8 kurang sejam dari sekarang untuk berita dan juga perkembangan dari tempatan. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia.